Bismillahirrahmanirrahim. Ya Habib, saya mau bertanya, sebentar lagi kita akan sudah mendekati masuk 10 terakhir di bulan Ramadan. Bagaimana kita lebih memaksimalkan lagi ibadah, khususnya pada malam terakhir ini dengan solat qiyamul lail atau solat tahajud dan sebagainya. Bagaimana nasihat Habib tentang hal ini? Ya, baik. Syukur alhamdulillah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dalam saat-saat yang akhir ini, semoga Allah taala kurniakan kesihatan yang berpanjangan, kekuatan tubuh badan kita dapat melaksanakan amal ibadah sembahyang pada waktu malam, walaupun kita sembahyang tarawih dan kita berehat selepas itu, kita dapat minum, dapat apa yang ringan-ringan ya. Lepas itu naklah kita segera tidur. Kerana kita kalau nak sembahyang malam ya, sembahyang katakanlah qiyamul lail, sebaik-baiknya kita tidurlah sekejap dulu selepas isyak, lepas sembahyang sunat tarawih semua. Katakanlah ya pukul 9, pukul 10 kita selesai. Lepas itu jangan pukul 10 kita pergi ke gerai-gerai pula lagi, ke bazar-bazar sampai pukul 1. Kita round sana, round sini, itu kurang baiklah. Kalau kita nak sembahyang betul-betul, kita buatlah malam yang pertama ke 3 malam lah, kalau boleh buat tu, at least better than nothing lah. Makna tadi kita buat, jangan tak buat langsung lah. Kalau orang yang dapat bangun, cubalah try your best for qiyamul lail. Kita sanggupkanlah diri kita, beranikanlah diri kita, walaupun kita kurang tidur, katakanlah kita tidur 4 jam sudah. Tapi itulah dia, Habib nasihatkan ya, Ustaz nasihatkan, janganlah lepas pukul 10 sembahyang tarawih dah habis ke ataupun apa-apa pun, lepas pukul 10, pukul 11, pukul 12, pukul 1 kita round sana, round sini, pusing ke sana, pusing ke sini, sudah dekat pukul 1. Lepas tu kita tak tidur. Jadi badan kita tak berapa kuat. Jadi yang bagusnya kita tidur dululah kalau kita nak sembahyang malam. Itu pun bukan ada paksaan ya. Siapa yang boleh, siapa yang sanggup, bukan dia kira wajib. Itu adalah satu sunnah yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kerana pahalanya sembahyang malam ini ya, tersebut di dalam Al-Quran sudah ada mengatakan sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kita ingat ini kelebihan sembahyang malam ni, banyak kelebihannya ya. Jadi daripada sebahagian malam kita bangun, kita tahajud, benda ini sebagai tambahan bagi kamu. Sembahyang tahajud ini sebagai tambahan. Mudah-mudahan asa ayyab'ataka rabbuka maqaman mahmuda. Mudah-mudahan Tuhanmu mengangkatmu ke darjat yang tinggi, nanti terpuji. Pasal apa? Tuhan tempatkan kita nanti di mana? Di syurga. Itu yang kita fikirkan baik-baik, bukan tidak bagus ya. Jalan syurga ni banyak, melalui ini, macam-macam amal ibadah. Kita baca Quran pun insya-Allah ada harapan dapat masuk syurga. Ini semua cara-caranya lah ya, untuk sebagai tambahan. Jadi bagi siapa yang mau ya sembahyang malam, kerana waktu malam itu yang waktu yang paling sunyi, paling bagus. Sebab itu dalam firman Tuhan yang lain, inna nasyi'atal laili hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Sesungguhnya bangun pada waktu malam itu lebih kuat pengaruhnya terhadap jiwa dan lebih mantap ucapannya. Maknanya pada waktu malam ya, kalau kita nak tunjukkan kasih sayang kita kepada siapa pun, selalu sunyi kan, waktu sunyi itu. Tak ada riuh macam siang. Jadi waktu malam itulah yang sebaik-baiknya ya. Kita lebih lagi kita one by one dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita sendiri dengan Tuhan, kita minta sama Tuhan, kita iringkan ya macam-macam doa selepasnya dengan banyak istighfar, dengan minta ampun kepada Tuhan, dan kita doakan anak-anak, kita doakan cucu-cucu kita semua ya, dengan mendapat kebaikan hidup di dunia dan di akhirat. Semua banyak waktu malam tu yang paling bagus. Sebab itu dalam ayat yang lain, wa minal laili fasjud lahu wasabbihu lailan tawila. Pada sebahagian malam bersujudlah kepadanya. Maknanya kita ambil air sembahyang, kita sembahyang 2 rakaat, kita terus sujud kepada Allah Ta'ala, kita minta dengan Tuhan, dan bertasbihlah kepadanya pada malam yang panjang itu. Jadi itu ni semua kelebihan masing-masing lah. Jadi macam mana yang kita kendaki sembahyang
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan sembahyang cara Nabi Daud sembahyang. Nabi Daud pun sampai dipuji oleh Allah Taala cara sembahyang dia. Macam mana cara sembahyang Nabi Allah Daud alaihi salatu wasalam? Pertama, antaranya apa? Ringan dalam melakukan ibadah waktu malam ini, dan hatinya tidak jadi marah dan tidak jadi bosan dan tidak jadi benci. Maklumlah kita sedang tidur, kita terbangun gitu. Kadang-kadang kan ada orang susah nak jadi marah, jadi apa. Tapi ringan, dia nak bangun malam tu untuk sembahyang tahajud, hatinya tenang, lapang gitu. Pasal apa? Dia bilang, ya Allah, aku nak berjumpa dengan Allah Ta'ala. Yang kedua, waktu itulah waktu dia istirahat untuk badan tidurnya lagi selepas sembahyang. Jadi dia sembahyang tahajud itu tadi, Nabi Allah Daud AS, dia tak apa ni, dia lepas itu dia rehatkan tubuh badannya semua, dan dia tidur sekejap lagi. Dia tidur. Dan yang ketiga, dia menyiapkan tenaganya untuk sembahyang subuh, dan banyak dia berzikir pada Allah Taala pada waktu duha. Tidak ada rasa nak mengantuk. Kadang-kadang kita ni serba salah lah. Kita nak ikut cara Nabi Daud pun kadang-kadang kita tak boleh. Jadi begini sajalah. Apa yang bagus bagi kita buat amal ibadah ini tanpa kita ada rasa riak, tanpa ada rasa perkara yang tak sedap. Kita buat saja. Kita buat kerana nak beramal dan beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana apa itu pada waktu malam. Ini bahagian masing-masing lah. Siapa yang sanggup dapat bangunlah. Saat dia dapat bercakap dengan Tuhan itu kan cukup mulia, cukup lebih besar. Macam kita cakap dengan orang besar-besar macam mana. Kalau kita dapat bercakap dengan Tuhan, dengan Sultan katakan, kita dapat sedang bercakap dengan Raja, kita macam mana jiwa kita itu, rasa besar tak? Kita rasa bangga kan selepas itu. Ya Allah, tadi kau ke mana? Oh, Alhamdulillah aku dapat berjumpa dengan Raja. Raja itu berbual cukup lemah lembut, peramah orangnya. Begitu juga Sultan, aku dapat jumpa dan bercakap dengan Sultan. Kan rasa hati kita macam mana? Bangga kan? Lebih lagi kalau Sultan pula ataupun Raja itu memberi sokongan, memberi pertolongan, macam-macam, rasa kita lebih bangga. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala lebih daripada itu. Kita patutnya apabila kita dah sembahyang malam, katakan kita nak sembahyang malam ni berapa rakaat? Berapa rakaat ada? Kita nak sembahyang 10 rakaat? Ada. Kita nak sembahyang lagi berapa? 20 rakaat pun ada. Jadi kita ambil sekurang-kurangnya begini sajalah. 2 rakaat tu dah cukup. Janganlah baca surah yang panjang-panjang. Kalaupun kita hafal surah Yasin, takkan kita baca surah Yasin itu sudah dekat dalam 20 minit, kan? Jadi kita nanti berdiri, jangan kita rasa penat pula. Jadi kita begini saja, apa surah saja kita dapat baca yang pendek pun jadilah. Kita baca alam al-kuliyah al-kafirun pun jadi. Yang kedua kita baca Qul Ahad jadi. Kita nak baca apa-apa lagi? Surah Sabihisma panjang kan? Lepas itu Wadduha. Jadi begini sajalah. Pilihlah surah-surah yang kita rasa sedap, yang mudah bagi kita. Yang pentingnya apa, kita dapat melakukannya, dan lepas itu yang kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah saat yang paling mulia. Pasal apa? Kita terasa 100% tertanam dalam hati kita nak bergantung dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka segala cubaan atau penderitaan hidup yang datang akan membuat seseorang itu nanti semakin bergantung pada Allah. Kalau kita ingat Tuhan selalu, kita bilang insya-Allah, aku walaupun dalam keadaan susah sekalipun, insya-Allah Allah akan bersama aku. Allah akan menolong aku. Jadi kita banyak-banyak istighfar, banyak-banyak kita berdoa dengan apa juga doa. Banyakkan baca doa pada ustaz lah kalau orang tanya, banyak baca ini itu soal doa Rabbana itu. Baca Rabbana la tu'akhizna in nasina au akhtana, Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina, Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Lepas kita dah baca doa-doa itu semua, kita baca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kerana doa dalam sunat tasbih ataupun dalam doa tahajud, dia tidak ada doa khas tertentu gitu. Dia bebas sebenarnya lah. Tapi siapa-siapa yang nak berdoa,
Lebih bagusnya kita berdoa untuk diri kita, minta berkat dalam kehidupan, minta panjang umur, minta sihat tubuh badan. Itu semua kita boleh bercakap. Tak mesti kita ikut buku punya doa-doa, tidak. Apa saja doa. Pasal itu tidak ada nas yang khas untuk yang Nabi baca doa itu. Tak ada. Jadi kita boleh baca dalam semalam qiyamul lail, kita boleh baca apa doa sekalipun. Doa untuk anak-anak kita, itu yang lebih utama. Doa untuk kesihatan tubuh badan kita, itu yang utama. Dan doa apa lagi, minta selamat anak-anak dan cucu-cucu kita ni seperti daripada segala bala, segala penyakit-penyakit yang ada dalam alam dunia ini. Itu yang penting. Kita minta kesihatan tubuh badan kita yang berpanjangan, penuh dalam sihat dan afiat. Jadi janganlah kita buang masa dalam perkara-perkara yang lain. Kita minta dengan Allah Ta'ala dengan membanyakkan kasratul istighfar. Kita minta. Itu juga kita baca doa yang Rasulullah mengajar kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha, kan dalam kalau malam Lailatul Qadar ke apa, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Lepas itu atau kita nak tambah lagi pun boleh, tak ada menjadi salah. Fa'fu anni, kau maafkan aku dan kedua ibu bapa aku, wa an walidayya pun boleh. Kalau nak pakai jamak, wa an walidina, oh gitu. Wa an walidina, kita ingat ibu bapa kita. Walaupun dia sudah meninggal, kita doakan, minta maaf, ya Allah, maafkanlah kesalahan, apa kesilapan ibu bapa aku semasa hidupnya itu. Tolong, dia sudah meninggal. Kita minta, tolong curahkan dalam kuburnya dengan rahmat-Mu, ya Allah. Kita berdoa, kita minta maaf, ini semua tajuk doa, minta maaf, itu saja. Dan kita minta, ya Allah, tempatkanlah kepada aku dan keluarga aku nanti dalam syurga-Mu yang indah itu. Berilah kami, ya, jalan dapat mencium bau syurga yang kami harap-harapkanlah, itu yang terakhir untuk hidup kami di alam akhirat. Jadi itulah dia nasihat Habib. Jangan buang masa lagi lah sekarang. Kita nak sembahyang malam 2 rakaat pun boleh, nak sembahyang 4 rakaat pun boleh. Kita nak baca, lepas itu kita rehat sekejap. Kalau kita tak mau rehat, waktu subuh pun dah dekat pada masa itu, dalam setengah jam jangan tidur pula. Nanti kita tidur sekali balik bangun pula pukul 7, pukul 8 pula. Jadi akhirnya tak sembahyang fardu subuh. Jadi itu tidak bagus, ya. Jadi kita pandai-pandai atur waktu, kita buat satu timetable yang teratur dalam satu minggu ini. Kita buat betul-betul dan beramal dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga amalan kita itu diterima dan diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekian.